Dan ini saya boleh katakan bahawa perjumpaan itu ada. Bukan dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim, tetapi golongan tertentu yang telah berjumpa dan menyatakan kebersediaan mereka. Cuma isunya sekarang ini nak meyakinkan hadi. Adakah masuknya dengan itu, dengan kita sign agreement macam yang berlaku dengan Ismail Sabri, ataupun masuk itu betul-betul masuk jadi bentuk kerajaan? Terpulang kepada mereka. Tapi menariknya tuan-tuan, kenapa? Dan kenapa perkara ini sekarang ini berlaku? Sebab macam saya kata tempoh hari juga, saya cerita ni orang tak percaya kan. Ada PAS ni dia pecah kepada dua camp. Camp yang pro kepada UMNO, bila pro pada UMNO dia nak masuk kerajaan lah. Satu lagi camp yang no, termasuklah Haji Hadi inilah, yang kata no, takkan. So ada ura-ura mengatakan, Dato' Sri Anwar Ibrahim pun mengatakan, tak ada masalah sebenarnya. Tak ada masalah sebenarnya nak bersama. Nak bersama dengan PAS-PAS nak masuk kerajaan, tak ada isu. Dan ini saya boleh katakan bahawa perjumpaan itu ada. Bukan dengan Dato' Sri Anwar Ibrahim, tetapi golongan tertentu yang telah berjumpa dan menyatakan kebersediaan mereka. Cuma isunya sekarang ini nak meyakinkan hadi. Adakah masuknya dengan itu, dengan kita sign agreement macam yang berlaku dengan Ismail Sabri, ataupun masuk itu betul-betul masuk jadi bentuk kerajaan? Macam sign agreement dengan Ismail Sabri ialah apa-apa saja polisi kerajaan mereka akan sokong, tetapi mereka kekal pembangkang, atau mereka akan menyertai kerajaan macam UMNO, macam yang lain-lain. Namun di kalangan Pakatan Harapan sendiri ada yang berbelah bagi. Contohnya datang GPS mengatakan tak perlu bawa PAS sertai kerajaan, kata Menteri Pelancongan. Presiden PDP Tiong King Sing berkata kerajaan perpaduan sedia ada tidak perlu penyertaan PAS. Menteri Pelancongan berkata ini kerana ramai pihak terutamanya bukan Islam tidak boleh terima PAS. Dalam masa yang sama, Lim Kit Siang, walaupun telah bersara, berkata saya hargai kesediaan Anwar terima PAS. Saya tidak mahu berkata apa-apa berhubungan kenyataan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Bagaimanapun, seseorang menulis surat di Malaysia kini menyatakan ini bukanlah satu cadangan baru, kerana saya telah mengukakan pada Mei lalu ketika saya mengaku saya telah terjatuh ke dalam ranah hipokrisi dan putus asa mengorbankan prinsip demi kestabilan yang bersifat dimemukan. Namun ia sebenarnya tidaklah begitu. Dalam kenyataan 29 Mei, saya menyebut saya secara peribadi menyokong idea PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan perpaduan, walaupun saya tidak membincangkannya dengan Susah Agong, Anthony Locke atau mana-mana pimpinan lain. Tetapi PAS mestilah menunjuk perubahan sikap, menunjukkan bahawa menyokong titah Hindia Pertuan Agong demi kestabilan politik dan nasional negara. Ini kata Lim Kit Siang. Lim Kit Siang kata tak ada masalah pun. Now, kenapa? Ini yang menariknya. Kenapa PDP ni ada masalah dengan benda ni? Bukan PDP je cerita, tuan-tuan. Kita cerita orang, bukan kata orang bukan Islam, orang Islam di Sarawak sendirilah. Saya orang Sarawak, kita ada masalah dengan PAS. Masalah kita dengan PAS dan juga PAS lah terutama, apabila mereka membawa ekstremisme agama dan bangsa, itu masalah kita. Tapi pimpinan lah, kalau setakat level-level macam ni aku tak minat lah. Alright, bagaimana settlement itu dicapai sewaktu pentadbiran Muhyiddin Yassin? Laporan itu mengatakan the government has been encouraged by the several breakthrough made surrounding the 1MDB fiasco, which may have favorable impact onto its position in relation to the dispute with the Goldman Sachs. Okay, ini yang disebut tadi. Saya rasa saya baca tentang benda ni. A recent Singapore interview highlights that it's time for Prime Minister Ibrahim to revisit and reopen the controversy Goldman Sachs resettlement reached with the government over 1MDB July 2020 when Muhyiddin Yassin was Prime Minister and Tengku Zafrul was the Finance Minister. Tied in with this horrendous allegation, which, if true, will mean that one Prime Minister benefited from the attempt to negotiate a settlement in the billions of dollars with one of the world's largest financiers and wheel dealers caused by the crook dealings of another. Sekiranya ini berlaku, sekiranya ini benar, bermakna ada seorang Perdana Menteri mendapat laba, mendapat keuntungan daripada cubaan untuk negosiasi settlement yang melibatkan bilion ringgit. Bilion ringgit. Just imagine, bayangkan
kekejaman ataupun enormity of the crimes. Satu Perdana Menteri Najib Razak hilang 40 bilion. Kemudian datang Muhyiddin Yassin 6 bilion. Hai, kita sama-sama dengar. Tindakan Goldman Sachs memulakan prosiding timbang tara terhadap kerajaan Malaysia di London mungkin memberi kesan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut laporan CNA, tindakan undang-undang itu berpotensi membuka semula urus niaga yang dilakukan bank pelaburan itu, termasuk bagaimana ia mencapai perjanjian penyelesaian dengan kerajaan pimpinan ahli parlimen paguh itu. Rabu lalu, Goldman Sachs menyaman kerajaan Malaysia berikutan percanggahan pendapat berhubung penyelesaian yang dibuat ketika Tan Sri Muhyiddin menjadi Perdana Menteri untuk menyelesaikan isu bon 6.5 bilion dolar Amerika 1MDB. Menurut CNA, tindakan bank pelaburan itu mungkin membawa kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menyahklasifikasikan perjanjian itu. Pentadbiran Anwar sebelum ini mendedahkan derma perjanjian itu tidak menguntungkan negara. Menurut laporan itu, kerajaan sekarang meraih beberapa perkembangan positif untuk merungkai skandal 1MDB, termasuk peranan yang dimainkan Goldman Sachs dan perjanjiannya dengan kerajaan Malaysia ketika itu. Ia termasuk penghantaran pulang bekas pegawai Goldman Sachs, Roger Ng, ke Malaysia Ahad lalu untuk disiasat. Menurut laporan itu, Ng berjanji memberikan kerajaan maklumat yang tidak pernah didedahkan sebelum ini. Habislah Muhyiddin Yassin. Sebab itu kenapa dia kalut sangat itu tuan-tuan bila dia punya pejabat peguam dia kena serbu. Habislah dia. Habislah dia. Aduh, ay. Teruk dia kena tuan-tuan. Teruk dia kena. Tapi itulah, you know, kalau benar bab kata Perdana Menteri bahawa kan pendedahan tersebut yang declassification menyahklasifikasikan dokumen perjanjian dan juga dengan Roger Ng ni datang ke Malaysia, pendedahan yang sebelum ini tak pernah didedahkan berkemungkinan akan didedahkan. Tuan-tuan, setelah kita melihat kembali 2020 ni, 2023 dah masuk 2024 dah, 4 tahun 3 tahun lebih 4 tahun berlalu, kita berada dalam keadaan yang amat teruk tuan-tuan. Kita dihina, kita dimaki, kita dicerca, kita dikata macam-macam sewaktu kita jadi pembangkang dahulu. Dan kita sekarang jadi kerajaan, satu persatu. Satu persatu skandal mula keluar. Satu persatu skandal keluar. Jadi, ada di antara perkara-perkara ini insyaAllah. Sekian daripada saya. Jumpa lagi insyaAllah. Yang penting, lawan, tetap lawan. Assalamualaikum.